Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat petang. Abang main mari pula hari ni. Abang main nak tunjuk store produk. Jangan lupa tagline abang main. Abang main makan dan Mutliu. Tu dia. Okey, hari ni abang main nak review suatu produk daripada sahabat abang main sendiri. Itu Mr. Dean Nigat. Atau nama lain Dean Black lah. Dia ada buat satu produk, keluarkan satu produk makanan iaitu tahu bergedil. Tapi tengoklah tahu bergedil dia ni. Tengok. Oi, nyakut boh. Tu dia. 5 butir. Harga berapa? RM5. 5 butir besar ni RM5. Nak cari mana? Ni. So, siapa-siapa hok berminat, nanti abang main tinggal kontak ataupun abang main tag di Facebook. Boleh kontak lah. Sebelum tu abang main nak terang setara mana dia punya rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Abang main terang Tengok isi. Tak kerikut sikit abut dia kak. Boleh terang. Sedap. Tak manis. Sos dia sedap. Sos dia yang sedap. Boleh terang. Yang sedap. Doa. Tak menipu sikit abut. Tak rugi beli. Harga RM5. Saya mana bulan ni. Ingat musim-musim bulan ni. Harga RM5. Oh, sedap tu. Sedap boh. Tak nipu. Good job bro. Bocor ya. Bak gapo. Nak larang, nak terapuk hati. So, abang masih perlu. Dia lah pak ajar ini lagi. Tunggu dia. Dia mai atas. Kita pula. Kita piuk pula semula. Puan. Doa. Tobat lah sedap boh. Isi dia. Tengok. Sedap boh. Okey. Siapa-siapa yang berminat, kalau ada area KL, sekitar KL, dia boleh COD. COD cah bermula daripada RM5 hingga RM10. Tengok kepada tempat lah. Siapa-siapa nak order boleh order. Nanti saya drop nombor telefon bawah. Order, make sure ayat nama abang main. Jangan lupa dah. Jangan lupa tagline abang main gapo? Abang main makan demo Mutliu. Assalamualaikum.